Atu hijau. Aku dah akan song lagi. Aku dah song itu. Kita tu lah macam ni nyom. Tiada banyak yang. Atu hijau. Glory, glory. Glory, glory. 2016. Kita semua macam mana? Ni langgar lah dia zoomin siapa? Kekatam glory. Glory terang sebagai band bunsonya. Today I'm gonna be singing "Kanrama Kuchu Voices" by Esteban MC. See you.
Glory. Glory to your name. Glory. Let it be. Wow. Ta tukse. Achyam tatak e. Australia achun. Pachane kan kachwa e. Kan malai mi laga achun. Anghak chabik o thabik achyam pikselai kya kora. Hey, dalam yo tumi chole. Oh, tenle kaun ne? Torole uthana shire tumi le umi bi re mi ke. Tu ya mi ba he? Bamale, dwish bamale. Shire ya mi ba. Wale, magic ne duma, magic nubu bama, nuzau bama. English. Okay. So English. Kuchong jo lai. Kuchong jo lai, kuchong bu jo lai. Napa? Kuchong mai jo tha le M ma wa. English ne. Waya bi ba bi so. Ai waya che yao. Do you interesting in magic? Did you? Yeah. Look, look, look. Yeah. Ah, let the puma. Let the puma like it's a dome. Zaman. Can you see me? Not like me. Can you see me? What? Glory to the Lord, Jesus.